Istimewa untuk pasangan yang menimang cahaya mata pada 24 Januari ini yang juga jatuh pada sambutan Maulidur Rasul. Seorang pengusaha ternakan kambing di Johor menawarkan harga istimewa RM1 untuk membeli seekor kambing. Tawaran itu terhad untuk 24 pasangan pertama tampil membeli kambing berkenaan berbanding harga asal RM900 seekor. Kita rasa ini satu ibadat jugalah kan. Pasal kambing ni, meniaga kambing, akikah korban ni kan bermula daripada cerita daripada zaman Rasulullah kan. Jadi ini satu peluang lah, siapa yang lahir pada tarikh yang sama dengan Rasulullah lahir ni, kita jual RM1. Tambah beliau, pasangan yang berminat boleh membeli kambing berkenaan di ladangnya di Kanga Tebrau. Namun mereka perlu mengemukakan surat beranak sebagai bukti. Selain tawaran hanya terbuka untuk bayi yang dilahirkan di hospital kerajaan sahaja. Tawaran lain turut diberikan iaitu RM590 untuk seekor kambing bagi orang ramai yang berhasrat melakukan akikah bermula 24 Januari ini untuk tempoh sebulan.